الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berhimpun pada malam ni. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat serta keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan ibu-ibu dan ayah-ayah dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, pada malam ni kita akan sambung kembali berkenaan dengan kisah para nabi. Cuma saya tak pasti kita last berhenti kita uh, sebut tentang kisah nabi apa? Lah Nabi Yahya. Baik. Jadi kalau last Nabi Yahya malam ni kita akan sambung Nabi Allah Isa bin Maryam alaihi salam. <coughs> Qolul muallifa fi dhillahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid amin. Kita akan sambung Nabi Allah Isa bin Maryam alaihi salam. Alaihi salam. Baik, tuan-tuan dirahmati Allah. Uh, nabi Isa salah satu daripada nabi yang uh, Allah letak di langit yang kedua. Pada malam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj, uh, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Isa di langit yang kedua. Itu yang disebutkan oleh para ulama. Itu uh, Nabi Allah Isa alaihi salam bersama dengan uh, pak menakan pupunya Nabi Yahya alaihi mas. Jadi dua-dua Nabi ini Allah letak di langit yang kedua dan mereka bertemu dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di langit yang kedua pada malam Isra' Mi'raj. Di setiap langit Allah letakkan para anbiya. Ada Nabi Adam di langit pertama, Nabi Isa dan Nabi Yahya di langit yang kedua, di Nabi Yusuf di langit yang ketiga, Nabi Idris di langit yang keempat, Nabi Harun di langit yang kelima, Nabi Musa di langit yang keenam dan Nabi Ibrahim di langit yang ketujuh. Semua nabi-nabi ni -Nabi alaihi alaihi musallatu wassalam <coughs> diletakkan oleh Allah di setiap langit untuk bertemu dengan nabi uh, kerana ada isyarat ya Allah nak bagi kata uh, nak bagi kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani sebagaimana yang disebutkan, disebutkan oleh Imam As-Suhaili rahimahullahu taala, ada isyarat Allah Nabi. Yang setiap kali jumpa dengan nabi-nabi ni -Nabi ada isyarat. Upanya ada sebab jadi antara sebab nak jumpa dengan uh, Allah jumpakan dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya di link yang kedua antara isyarat ya Allah nak bagi Muhammad uh, Isa dan Yahya ni dua orang nabi yang dibunuh dan cuba dibunuh oleh umat. Kita dulu kalau kita baca kisah Nabi Yahya, Nabi Yahya dibunuh oleh umatnya sendiri, dipenggal kepala. Lepas bunuh tengah Nabi Nabi Yahya tengah solat lalu dibunuh Nabi Yahya alaihi salam dipenggal kepalanya Nabi Isa pun kita akan baca pada malam ni. Dan kita akan jumpa nanti bagaimana Nabi Isa cuba dibunuh oleh umat dia. Jadi Allah bagi isyarat kat Rasulullah Muhammad. Kamu jumpa dua orang Nabi ni, itu isyarat bahawa kamu juga akan dibunuh oleh umat kamu. Lepas tu, uh, kita dengar kisah sirah Nabi SAW. Nabi pernah diracun. Uh, Nabi pernah cuba diracun dengan diletakkan makanan ke atas daging kambing yang Nabi nak makan mencuba nak bunuh. Isyarat Allah bagi siap dah pada malam Isra' ul Mi'raj. Jadi Nabi Isa antara Nabi yang dipilih oleh Allah untuk diletakkan di langit yang kedua bertemu dengan Nabi kita Muhammad SAW. Dan Nabi Isa ni akan uh, nanti akan diturunkan kembali oleh Allah uh, di hujung dunia nanti. Baik. Kita baca sikit kisah Nabi Allah Isa bin Maryam alaihi Baginda ialah Al-Masih Isa bin Maryam yang disandarkan nasab keturunannya kepada ibu baginda dan baginda dilahirkan dengan kehendak Allah tanpa kewujudan seorang bapa untuk menyempurnakan proses penciptaan manusia. Jadi Nabi Isa disebut dengan gelarannya Al-Masih. Ada ulama sebut Al-Masih datang dari perkataan masaha, menyapu. Baik, kenapa disebut Al-Masih kepada Nabi Isa? kerana baginda alaihi eh, salam diberikan kelebihan oleh Allah hanya dengan eh, menyapu eh, boleh menghidupkan yang mati sapu eh. boleh menyembuhkan penyakit orang yang sakit disembuhkan dengan sapuan yang mati disapu Dan diizinkan oleh Allah hidup kembali mukjizat nabi Isa alaihi salam jadi digelar al-masih Isa bin Maryam al-masih ni juga diberikan kepada dajjal Dajjal juga kita sebut Al-Masih Dajjal. Kenapa sebut Al-Masih Dajjal? Kerana Dajjal ni pun ada kelebihan yang Allah bagi. Dia juga boleh menghidupkan yang mati. Dia boleh turunkan hujan dari langit. Tapi ini pun hujan sa' yang Allah akan bagi pada umat akhir zaman. Baik. Jadi yang akan bunuh Dajjal ni Nabi Isa. Sesuai. Allah bagi kepada Nabi Isa bin Maryam alaihi Salam. Untuk menentang uh, musuh Allah yang terang iaitu Dajjal Nabi Isa yang sesuai untuk lawan dengan Dajjal Nanti bila Dajjal muncul Maka Nabi Isa akan diturunkan kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Baik Nabi Isa uh, Disandarkan keturunannya kepada mak Dia tak ada ayah Kerana itu uh, Disebutkan ada di kalangan manusia yang dilahirkan tanpa bapa Dan ibu iaitu Nabi Adam Nabi Adam bapa tak ada mak pun tak ada. Ada yang lahir tanpa mak. Iaitu Sayyidatina Hawa. Dia tak ada mak. Lepas pak ada anak. Tak? tak. Dia maksudnya dia main pada orang. Ya, walaupun kita tak sebut Nabi Adam tu bapak ni. Ya, cuma dia main pada orang. Dia ambil pada tulang rusuk Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam tak ada main pada sama. Allah cipta khas. Dan proses ciptaan Nabi Adam alaihi salam makan masa 120 tahun. 40 tahun ambil daripada ambil tanah dikumpulkan di tanah-tanah yang ada di dunia kumpul. Seluruh tanah campur-campur. Bukan satu tanah banyak tanah ambil. Sebab tu bangsa manusia berbeza, ada Melayu, ada Cina, ada India. Sebabkan tanah berbeza lah Ada ada seronok, ada gembira, ada sedih. Ha. Perasaan pun tak sama. Warna kulit tak sama berbeza. Ada warna putih, ada sawo matang. Allah baik Allah cipta manusia ni dasarkan warna tanah. Batu warna kulit kita ni warna tanah. Kalau ada orang kulit cerah kita tu boleh jadi tanah yang diambil ni tanah yang putih, tanah pantai kan tanah-tanah tepi-tepi tempat yang cantik jernih elok ke tu. Mungkin tanahnya itu. Cuma tu dan dengan tanya ustaz, baik dah tanah terbakar ke? Kan? Ni nampak ni, papan. Ni. Terbang dengan tanya buat apa, apa? Jadi soalan tu jangan tanya. Jadi maksudnya mai pada tanah berbeza kerana tu warna kulit pun berbeza. Ah ya, kerana kita ni asal Nabi Adam. Jadi Nabi Adam tak ada mai pada sahabat. Terus diciptakan Allah 120 tahun. 40 tahun cari tanah, kumpul tanah. 40 tahun dicampur dengan air jadi tanah liat. 40 tahun yang kedua dibentuk tubuh badan manusia. Jadi jumlah 120 tahun. Sama dengan kita. Kita duduk dalam perut mak 120 hari baru tiup roh. Nabi Adam cukup 120 tahun baru tiup roh. Sama eh. Kita proses kita 40 hari bukan 40 tahun. 40 hari cantuman sperma ovium. Itulah -tuk lebih kuat. Saya nak sebut lebih-lebih pun SPM saya sign B ya. Kalau A boleh kemas nak sembang lebih pun. Tapi B tu kau cerdik lah. Ingat senang nak dapat B plus tu. No. Sign. Ingat saya bodoh Cerdik cuma lupa. Dia adalah 40 hari yang asal percantuman sperma ovium. 40 hari yang kedua uh, segumpal darah ke seketul daging kau guna tau. Sampai cukup 120 hari, 4 bulan roh ditiup. Masa tu malaikat main tulis umurnya panjang mana, rezeki dia banyak mana, jodohnya dengan siapa ditulis waktu 4 bulan. Itu 120 hari. Jadi Nabi Adam 120 tahun. Tak mai pada siapa. Siti Hawa, isteri Nabi Adam, diambil benda Nabi Adam, tulang rusuk. Tulang rusuk yang dekat dengan hati. <tuh> diambil dia tulang rusuk Nabi Adam AS. Bukan untuk hina. Jadi, uh, tulang rusuk ni bengkok. Kenal sifatnya bengkok. Lepas tu ada orang bila cerita tulang rusuk ni nak buat perempuan ni teruk tak? Tu hikmah. Allah ambil dah tulang rusuk kerana sifat dia melindungi. Tentang kalau tulang rusuk kita straight mampu nak hidup orang, Ha, so, kalau tulang rusuk jenis strik jenis panjang tu, tu nak duduk pun lah. Comel dah Allah buat. Maksudnya, tulang rusuk ni menyempurna. Allah tak cipta manusia ambil benda tulang kaki. Perempuan Allah akan buat ambil benda tulang kaki tak? Kerana bukan untuk suruh menyepak. Allah tak ambil tulang uh, tulang teh kepala, tulang otak dengan tulang kepala tak buat membuat. Kerana bukan suruh botak kepala, junjung. Tak boleh pergi mana? Suram tak boleh main. Bini tak da pergi? Tak, bukan suruh junjung. Sebab tu tak ambil atas kepala. Tapi Allah ambil tulang rusuk yang dekat dengan hati supaya perempuan tersebut dilindungi dan disayangi. Itu yang Allah ambil daripada tulang rusuk. Maksudnya Nabi siti hawa ada juga mai pada orang. Ya, dia bukan mai pada ibu, mai pada lelaki. Lalu disebutkan tak ada ibu. Ada yang lahir tanpa ibu, uh, ada yang lahir tanpa bapa, tapi mai pada ibu, Nabi Isa. Ada jenis manusia. Ada yang mai mak bapa tak ada, ada yang bapak tak ada, ada yang mak tak ada. Tapi tak banyak lah ni. Hak ni saja yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Cuma Allah bagi contoh nak beritahu, tahu uh, yang jadikan anak tu Allah. Bukan mak, bukan bapak. Boleh je Allah buat mak bapak tak ada tu. Ada contoh lah. Lepas tu, bila orang yang berkahwin, tidak ada pak zuriat, anak tak ada, Allah tak bagi, nak beritahu bahawa bukan kerja hang. Itu kerja Allah. Ada yang Allah buat mak bapak tak ada, boleh dapat anak. Ada. Ada yang tak ada bapak, mak saja ada, boleh dapat anak. Ha. Jadi bukan kerja kamu tu. Allah nak ajak yang tu kat kita. Bukan mak dan ayah, bukan suami isteri yang uh, mencipta anak tersebut. Tidak. Tapi semuanya datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah nak bagi, tak ada pak pun boleh beranak. Itu Nabi Isa alaihissalam. Kalau Allah nak bagi, beranak. Jadi tuan-tuan dan Allah, itu je lah. Cuma seorang ni jelah yang lahir tanpa ayah. Lain semua ada ayah. Ada ayah, ada mak. Ada ayah, ada mak. Kalau ibu-ibu jumpa kau kampung Pelek, Ada orang perempuan untuk dukung anak. Kita tengok dia ni nikah dah lagi. Tak ada panggil nuri baru. Kenal dia kecil duk dengan kita duk kampung ni. Tiba-tiba dukung anak. Anak nak kot. Kita pun tengok anak siapa ni. Dia tak nak saya. Bila ham nikah. Tak, saya keturunan Siti Mariam. Bos nak kajang pun. Yang tu kan lebih biak lah. Dia duk claim ke kena duk, duk sanak dengan uh, Siti Maryam pula. Dia tak kena Baik. Jadi Nabi Isa satu-satunya insan yang Allah lahirkan tanpa bapa hanya melalui ibu. Maka disandarkan kepada ibunya Siti Maryam alaihissalam. Seorang perempuan yang agung, perempuan yang hebat yang disebutkan dalam hadis Nabi SAW yang akan jadi isteri Nabi dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Siti Maryam antara perempuan ia akan berkahwin dengan nabi dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan đoàn ini juga hujah ulama sebut ada orang dia ambil uh, mereka angkat nabi Isa sebagai uh, Tuhan. Kenapa? Kerana manusia yang lahir tanpa ayah ni ajaib. Bapa tak ada, datang main mak eh. Sepatutnya mana boleh semua main pada mak ayah Dia ni main pada mak ayah tak ada. Jadi depa angkat dia sebagai Tuhan. Kerana pelik Tuan-tuan, ulama' jawab apa? Kalau nak kira pelik, Nabi Adam lagi pelik. Mak tak ada. Pak pun tak ada. Awak tak angkat di Tuhan. Ha? Kenapa nak angkat Nabi Isa? Kalau kamu kata Nabi Isa ni bapak je tak ada, mak saja ada. Jadi boleh angkat jadi anak Tuhan. Tuhan Nabi Adam nak buah dama. Dua-dua tak ada terus. Jadi ini salah satu uh, penyelewengan yang dilakukan oleh umat manusia. Dia klaim kata Nabi Isa ni anak Nabi Na'udzubillah min zalim. Baik. Allah tidak ada anak dan Allah tidak diperanakkan. Lam yalid wa lam yulad. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, ayat Quran hanya orang beriman terima. Jadi bila ada orang main tanya kita, e, Allah ni ada anak tak? Kita kata baca ayat Quran. Lam yalid wa lam yulad. Jadi, orang beriman dia terima ayat tu. Tapi kalau orang bukan bukan uh, orang yang tak beriman, orang kafir, anak baca lam yalid wa lam yulad, dia bukan terima ayat Quran. Dan dia nak jawab apa? Dia main tanya kita, Allah boleh ada, Allah ada anak tak? Kita kata tak ada. Dia tanya pula, kalau tak ada boleh buat tak? Ha, bungkui. Allah boleh buat ada anak pergi kat dia. Nak jawab apa? Kalau kita kata tak boleh, sekejap dia kata, oh lemah lah Kata Allah boleh buat apa saja? Ha, sudah. Dia kata, boleh, boleh, boleh. Boleh buat, boleh buat. Kalau boleh buat, betul lah. Isa ni anak Tuhan. Punggah. Hak nu kata tak betul. Hak ni kata pun tak, tak betul. Nak kata pun nak? Lepas tu lebih baik diam. Kalau tak tahu lebih baik diam. Ni buat pala tahu. Tak tahu diam terus senang. Selesai masalah. Oh, tak tahu nanti saya tanya lagi. Maksudnya ada lagi masa boleh cari lagi jawapan. Bila lo gagah jawab juga dia dia akan kena. Pusing lah Jadi benda hak kita tak tahu ni lebih baik duk diam. Lebih selamat. Bak orang boleh pusing dah kita tak tahu. Bak si, siapa tahu? Saya tak tahu. Mak semua saya tak tahu. Bak basi. Jadi tak tahu buat cara tak tahu. Kalau orang tanya macam mana ni, tak tahu. Mereka kata okey. Doktor kata okey. Ahli patuh orang kata harus. Nak kata apa ni? Kalau ikut nak tanya pendapat, pakai hak tu kan? Kalau peribadi tak tentu. Ustaz nak cucuk kan? lah. Tak tentu. Tengok lu pun lah. kalau kalau nak kena cucuk, baru cucuk. Kalau setakat duk mengikut kampung pelet, pikuk merabuk, patah balik ikut ni, so duk cucuk kan? Saya kuat lagi. Tapi kalau nak kena pi umrah, dia buat syarat kena cucu. Nak keluar pi tu, syarat kena cucu. Maka kalau ada syarat nak kena cucu, tak paksa. Mau masalah, rasa tak ikut, betulah, peribadi. Lepas tu, apa macam mana ni? Nak macam mana apa? Dia kata, okey. Sama nak cucu sila. Sebab kita tak tahu. Ni tak tahu, dia bukan tahu apa pun. Tapi kalau sembang kedai kopi, piduk kedai kopi menyembang, order teh tarik, ketuk meja ni, teh tarik dengan sengah. Merecik teh tarik tu. No. Order segelas. Pi sembang tepuk meja ni, ni perecik ayak teh tarik tu main dengan skrap. Hak sembang kan tahu bau sembang yang rah. Orang kata kalau tak tahu duk dan diam, diam. Serah pada ahlinya. Apa pun kena serah pada ahli. Allah ajak macam tu. Fasalu ahla zikri, in kuntum la ta'lamun. Ta tanya orang ahli zikir, ahli yang tahu tentang benda. Bab agama tanya ahli agama. Nak tanya ahli ni. Eh? Bak agama pun ada bidang masing-masing. Nak tanya bak fiqah tanya ahli fiqah, tok tok ruang ni fiqah. Eh uh, bak perbandingan agama, agama Buddha ke agama Kristian ke tak tahu tanya ahli dia. Ha. Kena tanya pada ahli dia. Bukan tanya pada K tah sah agama tanya semua kat dia. Dah. Dan contoh Dr. Zakir Naik yang kita sebut Pakar perbandingan agama Tapi jangan tanya bak fiqah. Rujuk tengok Tok Guru lain pula sebab dia pakar perbandingan agama. Boleh jadi bak pekah rendah pada Tok Guru lain. Tanya Tok Guru lain pula. Banyak ada bidang masing-masing. Kalau -masing. tanya, tanya pada, kenal pada ahlinya, comel. Islam banyak macam tu. Siti Aisyah pernah didatangi oleh seorang sahabat. Dia nak main tanya pasal sapu atas dua khuf. Nak main tanya hukum sapu atas dua khuf. Bodas tokin, tokin kulit. Ha, kali hayak, banyak tak gaduh dah cabut so kilo sabu ke atas eh. Mana nak main tanya hukum dia macam mana? Nak tak arti buat ni macam mana ni? Berapa hari boleh pakai? Berapa hari tak kena buka? Mana ni tak mana hati ni? Dia main jumpa Siti Aisyah. Karena Siti Aisyah ni isteri Nabi SAW. Jadi bila main tanya Aisyah, Aisyah kata apa? Iti aliyan. Pergi jumpa Siti Nabi. Fa'innahu a'lamu bihada minni. Aukamah. Kerana dia lagi tahu daripada aku tentang benar Aisyah ajak Awar ni, dia tak boleh jadi dia tahu, tapi dia suruh pergi jumpa sini Ali. Kerana Ali lagi tahu pada aku. Tengok, Aisyah nak ajak supaya tanya orang yang lebih tahu. Dia suruh pergi tanya. Itu Aisyah. Kerana soalan tu, dia bukan ahlinya. Kerana Ali lebih kerap musafir dengan Rasulullah dan dia lebih kerap duduk dengan Nabi. Dia tahu macam mana Nabi pakai Ni Ini bertanya dia. Itu Aisyah ajak. Pasti benda tu dia tak tahu. Benda dia tahu dia jawab. Orang perempuan mai jumpa dia kata Aisyah nak tanya sikit ni. Kenapa perempuan yang datang haid kena qada puasa tapi tak kena qada solat? Dia tanya. Awak perempuan bila mai haid, puasa je kena qada. Semayang tak payah. Awak dia duduk mah. dua. duduk-duduk dua. Dia duduk guna otak. Maka masa tu Aisyah jawab soalan yang diajukan tadi ni uh, ada ilmu kat dia. Dia tahu nak jawab. Dia tak suruh tanya orang lain. Dia jawab sebab ahli dia. Maksudnya soalan tu dia boleh jawab. Dia tahu. Jadi tak boleh suruh tanya orang lain. Sebab ni bak haid. Dan dia lebih tahu tentang haid ni bila duduk dengan Nabi SAW. Apa Nabi suruh, apa Nabi kata. Dia jawab. Jadi kenapa perempuan yang datang haid. Puasa je kena kodak. Tapi semayang tak payah. Kenapa? Maka kata jawab Siti Aisyah. Kerana kami bila haid duduk dengan Nabi. Nabi hanya suruh qada puasa. Tapi semayang Nabi tak suruh. Itu jawapan dia. Sati Aisyah jawab. Awak yang kena qada, dah Nabi suruh. Nabi yang suruh qada puasa. Semayang Nabi tak kata apa. Jadi, uh, ulama' berkulang kaedah, setiap benda nak kena qada ibadat ni, kalau ada arahan baru daripada Allah dan Rasulullah, baru kena buat. Di mula semayang wajib, puasa wajib itu arhan lama. Tapi bila haid dua-dua tak boleh buat. Ha. Nah. Jadi dua-dua ibadat tu tak boleh buat. Baik nak kena qada lah. nak kena qada kena buat main arhan baru. Jadi arhan baru yang ada hanya untuk puasa eh. Nabi hanya suruh puasa je. Eh. Arhan baru untuk puasa tak? Untuk solat tak ada. Jadi qada puasalah. Eh, lah. Itu bahasa mudahnya. Eh. Yang kedua kerana solat ni banyak berat. Tuan-tuan solat tiap hari sehari lima waktu. Kalau haid main tujuh hari seminggu, tujuh hari main seminggu pun, tujuh hari sebulan. Kalau main sebulan, main tujuh hari. Tujuh kali lima, tiga puluh lima lah. Tiga puluh lima waktu lah. Nak kena kobor. Baik. Habis haid, suci haid, dia pun kobor tiga puluh lima waktu. Tak dan kobor habis tiga puluh lima waktu, main pula dah. Bungkui. Tunggu pula ni, nak kena kobor ni, tak mampu. Hak lima waktu pun dekat tak mampu lah. Nah. Lepas tu, tidak tak terbit malam Israq Merak, bila ada orang dengar ceramah, dia dengar, dia kata, bila Nabi naik ke langit, dapat lima puluh waktu, Nabi turun, jumpa Nabi Musa, Nabi Musa kata kat Rasulullah, minta korang lagi. Nabi naik, minta korang, dapat korang lima. Berapa? Empat puluh lima, naik, minta korang ni. Korang lagi lima, tiga empat puluh. Sembilan kali Nabi naik, tolak empat puluh lima. Sekali naik, tolak lima. Sekali naik, tolak lima. Sampai tinggal lima. Nabi Musa kata, berapa lima? Minta korang. Nabi kata, aku malu lah. Jadi, tinggal lima belak. Kutu pelahak mana ada. Nabi kata, eh kalau Nabi naik sedah lagi kan lega. Lega pala bapaan. Dia pula pakai buah lega. Kenapa dia kata lega? Lima pun tak dia kata. Kalau Nabi naik sedah lagi kan syok. Tak keduh mayang dah, potong dah semua. Dia pakai buah tu. Kenapa? Dia tahu lima tu berat nak bangbang ni, lima ada ni pun berat nak jaga ramai mana boleh jaga subuh, zohor, asak, mari'ishan lima ya, eh. tu pun ada orang tinggal tertinggal tak sengaja lain, terlena tak sedang tidur dan sebagainya tu lain, tak sengaja no. ni hak saja tinggal eh. berasal kerana hanya kerana malah eh. lima je pun berat jadi tuan-tuan dirahmati Allah, lima tu nak buat berat, nak kena goba'ah berat lagi lah. Ada pun puasa setahun sekali, ya Ramadan. Puasa setahun sekali, ya. Dalam 12 bulan, sebulan tu je puasa. Jadi bila masuk Ramadan, dalam 30 hari, 7 hari mai haid. Dia tak puasa 7 hari. Jadi habis Ramadan, tak wajib dah puasa. Dia boleh ganti. Ganti 7 hari tu je lah. Jadi dia ada tempoh sebelah bulan nak ganti tujuh hari. Ringan. Tak berat mana tu pun ganti tak habis nak tak, tahu ni Bid, kami tak ganti dah ustaz tak pernah penting lah ni alhamdulillah jadi nak bang ba hak darah tujuh hari lapan hari nak ganti tak lam, sikit tu pun ramai mana hak tak lepas bi nak ganti dekat-dekat nah, Ramadan baru berhabis bulan nak habis jadi tak tak berat mana pun sebab tu jadi saya nak bang ba ni tu contoh yang nak cerita kat kita bahawa Islam ajak benda yang kita tak tahu suruh pi rujuk ahli dia pi tanya ahli dia lepas tu Siti Aisyah bila ada soalan hak ditanya ada ketika dia suruh tanya Siti Ali ada ketika dia jawab sendiri sebab dia tahu jawapan tu Nabi Musa AS kenapa Nabi Musa yang tegur Nabi Muhammad Muhammad minta korang Muhammad minta korang kenapa dia yang bagi pendapat tu kerana dia ahlinya Nabi Ibrahim tak kata apa patutnya turun jumpa Nabi Ibrahim dulu baru jumpa Nabi Musa Nabi Ibrahim tak kata apa. Nabi Musa yang kata. Baik kenapa Nabi Musa pergi mendapat? Kerana Nabi Musa ahlinya. Dia ada kitab, dia ada syariat, dia ada umat. Dia ada umat ramai. Dia dapat kitab Taurat, dia ada syariat hukum-hakam. Umat dia tak larat buat. Jadi dia bagi pendapat dasarkan pengalaman dia. Berat tu 50. Umat dia umat tak larat buat dulu. Ada syariat yang Allah bagi tak larat nak buat. Minta kurang. Baik kenapa dia bagi pendapat? Kerana dia ahlinya. Contoh mudah kita sebut, doktor dengan doktor bagi pendapat, tukar pendapat. Okey lah. Ya? Doktor ni kerja 30 tahun dah. Doktor ni baru kerja 5 tahun. Baru grad muda lagi. Jadi doktor lama ni bagi pendapat kat doktor baru, saya cadangkan jangan buka klinik lagi. Jangan. Doktor baru ni nak buka klinik, doktor lama bagi pendapat, jangan. Salah agam pendapat tu? Tak. Kerana doktor dengan doktor. Tak apa. Jadi doktor lama. Bagi pendapat kat doktor baru, okey lah. Ya? hak masalah ni pesakit lama bagi mendapat bukan doktor lama pesakit lama lama dah duduk sakit ni dah ada doktor baru grad nak buka klinik bawah dia pergi bagi pendapat saya cadang saya nasihat doktor tak payah buka klinik ni hang siapa ni saya pesakit lama 30 tahun dah gimana ni padu bagi pendapat saya pengalaman pengalaman torak baru ni kamu bukan doktor kamu pesakit jadi tak sesuai bagi pendapat yang sesuai ahlinya doktor sama doktor tak apa itu bahasa mudah. Jadi kalau doktor pakar yang yang uh, tak setuju bab vaksin, dia yang seram bab vaksin sekian-sekian, uh, tak apalah sama-sama doktor tekak ambil lah hamba. Dia ni buat ada ilmu bab tu, kita hak tak taubat dok sengat. Ah uh, tu selesai masalah. Baik, tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah subhanahuwataala sekalian, macam nah, keluar dalam tu. Cerita bab Nabi Isa tadi ni. Baik, tak apalah. Jadi uh, nak sebut ha, bila orang main tanya kat kita, Allah boleh buat anak ataupun tidak, maka kita tak tahu, jawab tak tahu. Tunggu dulu. Jangan jawab. Takut dia putar. Kita kata boleh, dia kata kalau macam tu, betul lah Isa ni anak Tuhan. Kalau kita kata tak boleh, dia kata lemah. Kita nak berkata yang Quran, lam yalit wa lam yulat, dia tak berima. Ha, punggah. Dia kusing rata ni. Jadi ulama' jawab dah. Jadi antara jawapan yang kita boleh pegang, buat anak ni bukan kerja Allah. Dan bila Allah tak buat kerja dia, tu bukan namanya lemah. Bukan bidang ni. Tuan, tuan manusia sifatnya berjalan. Berjalan. Berlari manusia. Jadi, kalau manusia tak boleh terbang, orang tak pergi lemah. Tukar kerja ni. Adakah kita boleh pergi isi borang OKU? Minta bantuan dapat setempat atuh ke apa Isi borang OKU. Jadi kawan hak tanya hak dusi borang tu tanya encik uh, lemah tak mana? Saya tak dia terbang. Dia buh nak ajar terus. Terbang bukan lemah, bukan kau okay okeyu. Kalau tak dia terbang okeyu kita semua okeyu lah. Kan? Tak, kerana tak bagi lemah kalau tak dia terbang. Kerana sifat kita berjalan. Yang kata okeyu kalau tak dia berjalan. Ah. Ha? Burung tak dia terbang. Baru orang panggil burung tu lemah. Gajah tak boleh rabat pokok. Orang nak pergi gajah ni okey you. Gajah-gajah kan rabat pokok. Tak? Dia tolak pokok. Kalau monyet tak boleh rabat pokok, sah okey you monyet. Gajah monyet rabat pokok. Jadi biar bagi reja kena pada tempat ni. Jadi tugas Allah bukan buat anak. Dan tak buat anak bukan namanya lemah bagi Allah. Jadi Nabi Isa ni bukan anak Tuhan. Yang dia boleh kata anak Tuhan, anak Tuhan. Tak. Kenapa dia berkata anak Tuhan? Kerana semata-mata Nabi Isa ni lahir tanpa ayah. Kalau gitu Nabi Adam lagi kemah. Pak tak ada. Mak pun tak ada. Nak kata apa? Baik. Jadi, itu uh, nasab Nabi Allah Isa bin Maryam. alaihi masalah. Baginda dilahirkan di Betullah yang terletak di Palestin. Dan Palestin kota yang uh, jangan luput dalam ingatan orang Islam. Allah semadikan nama Al-Aqsa di dalam Al-Quran. Dalam Isra' wal Mi'raj disebutkan nama Masjidil Aqsa. Supaya kamu ingat Masjidil Aqsa ni milik orang Islam. Palestin. Tuan-tuan dan rahmati Allah, Palestin ni tempat lahir para anbiya, bumi para nabi. Banyak mana makam yang ada di situ. Banyak mana nabi yang lahir di situ, Palestin. Ini bumi yang barakah. tu jangan luput dalam ingatan kita bahawa Palestin ni milik orang Islam. Sentiasa hantar doa, jangan tinggal doa kat orang Islam di Palestin. Karena mereka adalah saudara kita. Jangan lupa. Baik. Ibu Abi Ibu Baginda itu Sayyidatina Maryam. Maryam berasal daripada perkataan Ibriah yang bermaksud perempuan yang rajin beribadah. Maksudnya maksud nama Maryam ni perempuan yang rajin beribadah. Batu ayah-ayah bos Maryam boleh bubuh ke anak perempuan saja. Karena maksud Maryam perempuan yang rajin nak ibadah eh, baru nama anak lelaki baru nama anak Muhammad Maryam, tak kena Maryam tu maksudnya perempuan yang rajin nak ibadat kena letak kat perempuan Tuan-tuan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian ada orang uh, buat teka-teki dia tanya, dia tanya apa ada pasangan suami isteri, bini dia mengandung lalu pergi hospital uh, sampai di hospital Alhamdulillah beranak bila dapat anak mereka letakkan nama anak tadi Uh, Maria. Kenapa letak nama Maria? Ha. orang pecah. Ada pun kalau tak letak nama Maria, dia letak nama lain. Ada kata letak nama Sarimah, lu tak salah. Jadi dia tanya, kenapa letak nama Sarimah? Orang nak pening kepala, kenapa Maria? Kenapa Sarimah? Ada orang kata, mungkin gabungan nama Pak dengan Mak ha. Kan lah ni orang tu buat gabung nama Pak dengan Mak. Kalau Pak nama ni sekian, dia gabung dengan ni. Uh, Ayah nama Karim, mak nama Zaitun, dia pun nama anak Katun. Bungkuih dia dengar. Katun, gabungan. Jadi di dalam ni, Maryam ni, pasal apa pun nama Maryam? Pakai duk pening kepala. Pakat duk pening kepala. Siapa pun nama Maryam? Lepas tu tak puas hati dia jawab, apa jawapannya? Jawapannya sebab anak dia perempuan. tu. eh. Hari semua. Kita dengarkan dia tambah. Eh. Kerana Maryam hanya sesuai untuk anak perempuan. Buh, nama anak perempuan Maryam. Maryam maksudnya perempuan yang rajin ibadah. Orang la tak mabuh. Sebab dia kata nama lama. Nama orang tua lama mana? Ada budak la nama Maryam. Adalah tapi dia gabung hak lain. Dia tak buh Maryam saja. Dia tak buh Siti Maryam. Dia takkan buhnya. Dia akan buh Maryam sekian-sekian. Maryam sekian-sekian. Nak buh pun. Dia akan kemak dengan nama lain. Padahal nama Maryam ni nama yang comel. Nama nama perempuan yang mulia. Yang agung ibu Nabi Isa alaihi Jadi maksud Maryam perempuan yang rajin beribadah. Dan tuan-tuan ibu sekalian nama nak letak kat nama anak pastikan letak uh, nama yang baik-baik kerana itu adalah hak si anak yang dia boleh tuntut pada ayah di akhirat kelak. Nauzubillah. Dapat anak uh, letak nama yang elok kerana tu hak anak. Hak dia jangan cabut. Ramai mana mak bapak cabut hak anak. Dia kata ni anak saya, betul. Tapi hak dia kamu kena tunai. Apa dia hak dia? Kena letak nama baik-baik. Sayyidina Ali, eh, Sayyidina Umar kalau tak salah, seorang ayah datang kat Sayyidina Umar, dia kata, wahai wahai khalifah amirul Mukminin, ni anak saya ni tak dengar cakap saya, lawan saya apa-apa kurang, -apa, dia tak tunaikan hak dia sebagai anak. Saya ayah ni patut dapat hak dihormati dan sebagainya. Dia tak tunaikan hak dia sebagai anak. Anak ni kata apa? Wahai Amirul Mukminin, Pak saja ke ada hak? Anak tak ada hak kan? Ada. Apa hak anak? Antara hak anak yang bapak kena tunaikan, pertama, pastikan mak budak tu mak yang baik. Sebelum anak nikah, pastikan isteri yang akan lahirkan anak kamu, isteri yang baik. Mak yang baik. Itu hak anak. Ni pim nikah tak ketahuan punca, tak apalah satu bak. Dia tak didik pula isteri dia dengan didikan yang baik. Bila lahir anak, bini ni tak tahu apa. Akhlak tak ada, ilmu agama korang tak cukup dan sebagainya. Menyebabkan anak ni dibesarkan dalam keadaan tak baik. Kerana mak ni, mak ni sekolah. Mak ni bukan luar biasa, madrasah mak ni. Ayah muder ya. Pak, pak hanya hanya mengurus mengurus sekolah. Tapi yang nak didi anak tu mak. Lepas tu kalau mak baik, insyaallah anak tu. Kalau pak jahat, mak baik, insyaallah anak dia akan ikut mak banyak. Tapi kalau pak baik, mak jahat, bungkui juga anak tu. Sejarah tunjuklah. Tonton Nabi Nuh dengan isterinya. Ada isteri dia yang lawan dia, tak dengar cakap. Tak mau naik dah kapal. Bapa Nabi Nuh, mak tu kurang baik menyebabkan anak ikut mak. Teruju. Tak mau naik kapal. Tapi kalau mak baik, anak eh, bapak je jahat anak ikut mak Nabi Musa AS, pak yang berada Fir'aun. Fir'aun, pak dia, hak belah. Tapi kerana maknya baik, Asiyah binti Mazahim, perempuan yang mulia, kerana maknya baik, anak comel. Itu penting mak. Lepas tu, hak anak yang kena tunai bila kahwin, pastikan isteri tadi isteri yang baik, kerana dia akan lahirkan zurat yang baik. Kalau mak tadi tak baik dan sebagainya, bimbang nanti anak ni akan petikai di depan Allah. Wahai Allah, bapak saya pergi menikah dengan kutu mana, tak tahu, sampai saya diteruk. Jain. Ha. Dengan buat main, dia boleh tuntuk tu. No. Kerana mak tak baik. Kerana didik. Satu. Dua, kena uh, letak nama yang baik. Hak anak. Jangan letak kodan. Dan yang ketiga, kena didik dengan didikan yang baik. Tu semua hak anak. Dia dapat tak didikan? Dia ajak tak cara makan, cara nak uh, tidur, kemudian cara membesar, cara apa mengabdikan diri pada Allah, ajak tak cara semayang, cara puasa, semua tu didik tak? Kalau tak diajarkan kepada anak, bimbang dia akan tuntut hak dia di depan Allah. Kuih, kita tak lepas lagi depan Allah nak nak berawak pula hak anak-anaknya. Oh, berat. Berat. Sebab tu orang lelaki berat. Dia nak kena jawab banyak. Hak dia tak tentu lagi nak jawab. Hak kita tak lepas lagi. Kalau lepas dah hak kita lega dah. Nu duk ceretek belakang ni. Hmm. Mampu ya. Tak lepas satu eh jam kita. Berat tanggungjawab ni. Kalau nak fikir jauh, tu pun tak nak nikah lebih daripada seorang. Tak nak nikah lebih. Seorang ni lepas. Eh? Kalau rasa lepas dan sebagainya, silakan. Bukan keh, berah kita beli berapa-apa. -berapa. Hanya beli berah. Eh? Duit pun balas BPR. Eh? Kalau oh, dia kira, saya beli berah, saya beli berah, betul lah beli berah. Tu nak makan berah dalam dunia kan. Eh? Akhirnya ada kata nak makan berah pula. Ha. Jadi berat tu, tanggungan berat Kalau tak lepas jawab, jenuh. Nama kena letak bagi nama baik-baik. Jangan letak kot dah. Sedih kita dengar orang letak nama anak hanya kerana seronok-seronok. Minat yang tu minat ni buah nama anak ni. Eh. Di Terengganu waktu bulan 12 baru ni, ada seorang ibu mengandung, Uh, beranak atas bot tak dan pergi hospital banjir Bot main ambil tak dan nak pergi hospital beranak atas bot anak perempuan jadi dia namakan anak dia sebenar beranak atas bot banjir tu nama anak dia Siti Banjiriah dengar pun pelik lah si anak kerana beranak atas bot dengan banjir pun nama Banjiriah tu kalau anak beranak atas bot, tak Nur Tariah anak buk lalu tu Letaklah nama yang elok. Ambil nama makna yang baik-baik. Letakkan pada anak. Kerana tu hak anak. Jadi Maryam maknanya apa? Perempuan yang rajin beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ayah Sayyidatina Maryam telah meninggal dan beliau dahulu merupakan pendeta Bani Israel. Siapa dia bapak Siti Maryam? Imran. Bapak Siti Maryam alaihassalam. Imran. Yang kita duduk baca dalam Quran, ada surah Ali Imran. Keluarga Imran. Imran tu siapa dia? Bapa kepada Maryam. Ibunya telah bernazar supaya Sayyidatina Maryam dapat menjaga Baitul Maqdis dan orang yang bertanggungjawab menjaganya ialah Zakaria alaihisalam. Maryam dididik dengan penuh kesucian, terjaga marwah dan sentiasa mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Penyedidikan diberikan oleh Nabi Zakaria kepada Maryam adalah didikan yang sangat cantik, sangat baik. Dididik dengan comel, dididik dengan cantik, diajarkan agama. Ini didikan yang sempurna. Lepas tu, mak bapak yang ada anak, dididik dengan didikan yang baik, dilayan dengan baik-baik, dikahwinkan dengan laki baik, tempatnya adalah syurga Allah. Lepas tu, mak bapak bila dapat anak, syukur pada Allah, uh, nikmat yang besar, kerana anak tadi boleh menyebabkan mak bapak tadi pergi syurga. Boleh. Bila dapat anak, buat tiga benda Nabi sebut. Um, apa Nabi sebut? Fa'addabahunna wa ahsana ilaihinna wa zawwajahunna falahul jannah. Oh, kamu. Kamu didik dengan didikan baik. Ajak dia tutup aurat. Ajak dia semayang. Baca Quran. Ajak anak-anak. Terutamanya anak perempuan. Wa ahsana ilaihinna. Layan pergi ila elok. Layan pergi ila elok. Buat, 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 pergi baik-baik. Jangan buat lebih kuat dengan anak perempuan. Karena zaman jahiliah dulu, anak perempuan dia buat lebih kuat. Ayah pergi Anak perempuan ni lain. Dia manja dengan ayah ni. Anak sulung saya perempuan. Dia manja dengan pak ni. Malam-malam saya lalu nak cerita. Mengantuk ni dia kata cerita kan? Mampu. Cerita macam-macam keluar. Saya baik lah, pak dia pandai cerita. Cerita muhung semua. Muhung kan bukan nak pun. Tapi bagi, bagi dia dengar cerita. Cerita lah bagi dia nampak bim. Nampak singa lah. Nampak rimau lah. Dia duduk nganga -ngang, dengar lagu bayang singa lel, lena lagu tu eh. kadang dia tak lena lagi pak lena tu singa baru cerita singa eh, sengak lah punya telena lah kita lena cerita jadi saya baca dalam facebook uh, anak yang diceritakan kisah kepadanya tiap-tiap malam cerita malam sebelum dia tidur orang orang belah mabuk sebut bedtime story belah kamu sebut apa nak belah mabuk sebut cerita waktu tengah nak tidur mak bapak yang cerita ke anak yang duk membesar cerita-cerita ni kisah nabi-nabi ke ceritalah apa pun anak ni akan uh, otaknya akan cerdas akannya akan tajam penting tu dia besar nanti tengok dia punya otaknya macam mana sebab dia duduk dengar dia lebih nampak dia duk, duk guna otak dia duk asah kena cerita jangan pergi tengok pun sangat ni nak pergi lena pergi tengok telefon sengap saya budak tu 2 jam tak apa dia tak lena boleh tuan-tuan dirahmati rahmati Allah nak kata apa zaman lah anak-anak tengok telefon zaman lah budak-budak lain tengok telefon dia kan tidak tengok dia duduk gedik tengok nak tengok telefon boleh bagi letak hat 5 minit 10 minit dan kurangkan jangan pergi tengok banyak lo riam mampu pergi lah riam rentak pun biar dia guna hak lain isikan masa dia dengan hak menarik cerita dia tengok cerita lah ada tak tengok telefon cerita bohong mi pun Tuan-tuan kena muhum pun tuan-tuan dengar. Wah, budak-budak. Cerita biar. Ya. Biar dia dengar cerita. Jadi, didik baik-baik. Layan dengan layak elok. Bagi menikah dengan lelaki soleh. Nabi sebut, mak bapak tadi akan diberikan syurga. Buat tu eh. Ada anak, rupanya anak ni jalan ke syurga Allah. Allah bagi semua nikmat ni tuan-tuan. Rupanya nak latih, nak didik kita supaya kita buat baik, beramai dan jalan semua tadi adalah jalan ke syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Untung orang yang ada anak ramai. Karena dia boleh didik anak dia ramai-ramai dan jalan ke syurga dia banyak. Mau jalan ke syurga, dididik dengan baik-baik. Tapi kalau tak ada anak, jalan lain pula. Banyak jalan. Cuma jalan anak yang Allah bagi ni adalah jalan uh, mudah untuk kita ke syurga Allah, tapi kita ingat agak silap jalan, je. Mudah ke neraka pula. Itu anak amanah. Berat. Jadi, Siti Maryam berada dalam tanggungjawab Nabi Zakaria dan dia dididik dengan penuh kesucian, terjaga maruahnya dan sebagainya. Jaga sungguh. Dan dididikkan dengan sempurna. Tuan-tuan, uh, na'udzubillah kita minta lindung pada Allah. Tengok zaman lah anak-anak muda zaman lah, terutamanya anak perempuan, hilang perasaan malu. Dengan videonya, uh, rakam, ada aplikasi TikTok dan sebagainya. Macam-macam lah. Dia tengok dia bergedik macam terencat bagaimana tak? Banyak dah. Dia kurang dah malu ni. Jadi kena didik balik bagi malu. Sebab tu sifat perempuan. Baik. Datuk Tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kita baca sikit. Apabila Maryam telah meningkat dewasa seperti wanita lain, Jibril yang merupakan ketua para malaikat telah datang kepadanya dalam rupa bentuk seorang manusia dan telah khabarkan kepada Maryam bahawa dia adalah Jibril utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril uh, datang dalam rupa bentuk yang pelbagai. Sebab tu Nabi SAW pernah tengok Jibril dengan rupa sebenar. Kalau tak salah dua kali. Waktu lain semua muka lain. Ha ni main muka lain. ni main muka lain. Nah. Ha ni main muka lain. Sebab tu ada orang tanya. Waktu Nabi dapat wahyu. Umat Nabi 40. Jibril datang kepada Nabi SAW. Nabi balik terketak. Kerana belajar wahyu dapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketak tengok Jibril. Awak tak pernah tengok ke kan sebelum tu? Tengok dah. Berapa kali jumpa Jibril sebelum tu? Tapi kenapa jadi ketak ni? Kerana sebelum ni duk main muka lain. Ni main muka sebenar baru tengok. Duk main muka lain. Jibril banyak kali berubah. Ada kisah sebutkan waktu Nabi tengah semayang, datang seorang lelaki jumpa pembesar Quraish minta hutang kerana waktu tu Abu, Abu Lahab Abu kalau tak salah Abu Lahab uh, beli barang duit tak bayar ni perangai Abu orang pun belak berada perangai ni beli barang tak mau bayar kalau boleh bayar bayar kalau tak ada duit hutang tak apa kedai kan pergi hutang kan masuk pukul lima ni ada duit bayar dia masuk, masuk pukul lima tak ada duit terdesak sangat ni saya minta hutang ni saya bayar ni tak apa ni tak saya seronok dia hutang jangan-jangan amai macam tu Lepas tu orang kedai yang cerdik, dia akan buat apa? Dia akan tak pergi hutang. Tapi kalau tak pergi hutang, orang marah pula. Lepas tu nak buat mana? Satu idea yang bernas. Kalau siapa hak menega boleh buat. Buat ke mana? Tulis di satu manila kad dengan tulisan yang besar. Uh, hari ni kena tunai. Esok baru boleh hutang. Tulis kat besar-besar kat manila kad. Hari ni tunai. Esok baru boleh hutang. Lekat berpan. Jadi bila orang main nak bayar hutang, kita tak boleh baca. Oh, esok boleh hutang. Kita tak boleh esok siamai. Bila dia main esok nak berhutang, dia kata baca. Hari ni tunai. Esok nak. Tak kemain puih main tak ada hutang. Bila main esok baca lain pula. Hari ni tunai. Jadi tak ada hutang Bayar. Tunai. Ni orang cerdik. Jangan hutang. Bayar puih. Jadi ibu-ibu ayah-ayah dia Allah. Abu Lahab. Perangai dia pun ha? Saat uh, beli barang. Kawan tu bagi barang. Dia tak mau bayar. Dia kata sekarang tak mau bayar. Dia lari dulu di tu ya bang. Kawan ni mai tuntut kat pembesar mai ke kampung tersebut Kota Mekah menjumpa pembesar Quraisy bagi tahu saya ni sekian-sekian jual barang kepada Abu Lahab Abu Lahab beli tak mau bayar. Jadi nampak macam mana sini nak tuntut ni. Dia kata macam itulah. Macam nilah. Kamu nampak tu, tu lelaki tu. Namanya Muhammad dia tengah sembahyang tu. Dia best friend Abu Lahab. Sebab kenal Nabi Muhammad dengan Abu Lahab waktu tu seteru. Abu Lahab apa dia tak buat kat Rasulullah? Dia kenal Nabi Muhammad, dia berkata apa? Tu, berjumpa dia. Dia best friend. Dia boleh kecek. Habis semang kan dia. Orang ni pun berjumpa Rasulullah. Saya ni jual barang kepada Abu Lahab sekian-sekian namanya. Jadi, dia tak bayar duit. Boleh tak? Dia berkata, mari ikut. Pergi Jepang rumah Abu Lahab, panggil. Ya Ami, khush. Wahai pak nakan keluar. Sebut dulu tu, eh. Keluar. Ukhrush. Abu Lahab buka pintu ketak-ketak, ni. Eh bodoh tengok ah oh, nak tengok Abu Lahab buat apa. Abu Lahab buka pintu ketak-ketak. Nabi kata ambil barang yang kamu ambil pada kau ni bagi balik. Tak cakap banyak dia ambil bagi terus. Selesai masalah. Pok-pok tu bila tengok jadi macam tu bebai. setelah lelaki ni balik, Nabi balik, lepas pergi jumpa Abu Lahab, depa tanya hang jadi apa ni? Sebelum ni nampak kemas sangat, ni dia suruh keluar, keluar macam orang bodoh. Dia suruh bagi barang bagi, lawanlah sikit. Maki dulu basdah dah dua. Ni turut saja jadi apa ni? Oh. Dia berkata ke Abu Lahab. Abu Lahab kata apa? Kalau hampa duduk dalam rumah aku tadi yang tahu lah. Kenapa? Waktu Muhammad suruh keluar, bergegak rumah ni ni. Benda pecah telinga aku dengar. Padahal Nabi sebut besar ni. Eh? Rasulullah. Dia cakap pelan di luar. Duduk dalam rumah dengar bergegak rumah ni. Suara kuat dengar. Eh takut. Tak dah. Penuh rumah ni suara ni. Keluar, keluar, keluar. Ketak dah kira. Buka-buka pintu, -buka Muhammad suruh bagi barang. Aku ambil bagi terus. Kenapa? Kerana di belakang Muhammad ada seekor unta yang sangat besar. Aku tak pernah tengok besar tu. Duduk nganga, nak telan aku lah. Kalau aku tak pergi, dengar. Tunggu pula bapak ni. Nak renyih lagi dalam tu. Tak cakap banyak dah. Ambil bagi terus. Kerana aku nampak ada unta nak ngang. Kalau nak kata unta tu siapa dia? Jibril alaihissalam. Maksudnya Jibril ada main rupa dengan rupa unta. Ada kata macam tu. Yang dia main dengan rupa parah banyak. Jadi waktu Siti Maryam alaihi salam uh, dah dewasa, macam wanita-wanita yang dewasa, Jibril datang dengan rupa parah seorang lelaki. Jumpa dengan Maryam dan dia bagi tahu dia adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Dan Jibril pula bagi tahu kepada Nabi eh, kepada Siti Maryam bahawa Siti Maryam akan melahirkan seorang anak. Jibril bagi tahu kamu akan lahir seorang anak dan maryam terkejut ni semua ada cerita dalam quran. Terdah boleh buka dalam surah surah apa. Baik, ada dalam surah maryam ayat yang ke-16. Lah. Mula cerita tentang uh, Siti Maryam akan melahirkan nabi Allah Isa alaihi salam. Jadi datang seorang uh, datang jibril bagi tahu kepada Siti Maryam bahawa dia akan dapat anak. Maka kata Maryam alaihi salam macam mana aku nak dapat anak lelaki sedangkan walam yang sasni basharun walam aku bariyah. macam mana saya nak dapat anak lelaki sedangkan saya belum disentuh mana-mana lelaki saya tak kahwin apatah lagi berzina nak dapat anak celah mana kerana nak dapat anak orang tahu dah kahwin kena ada apa hubungan antara lelaki dan perempuan baru terbit anak ha. saya tak sentuh sentuh pun tak tu bahasa Quran guna kiasan sentuh pun tak saya belum disentuh mana-mana lelaki. Sentuh ni maksudnya bersetubuh. Berzina ke kau ni tak pernah. Tapi guna perkataan sentuh. Ni Quran punya adab tinggi. Bukan makna sentuh mengandung dah. Sentuh tak mengandung ni. Kalau sentuh mengandung jam, kita masuk tol, bagi duit datang sentuh bungkui. Itu tak guys orang tangan pula. Pakai buah sentuh eh. Kan? Dah. Sentuh ni kiasan. Aku belum disentuh mana-mana lelaki macam mana nak mengandung? Jadi itu bahasa kiasan. Yang Siti Maryam ni belum jumpa mana-mana lelaki, belum sentuh mana lelaki nak je jelah mana. Maka Maryam terkejut dengar khabaran tersebut. Sedangkan beliau seorang anak dara yang belum berkahwin. Lalu Jibril beritahu kepadanya bahawa itu adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah nak bagi jadi. Nak kata apa Allah nak bagi. Kemudian ditiupkan dalam rongganya lalu dia mengandung seperti kebiasaan orang yang mengandung. Iaitu uh, macam seorang mengandung dua bulan, tiga bulan, perut koi besar. Macam itulah. Dan dalam tempoh tersebut, dia menjauhkan diri daripada pandangan manusia agar dia tidak berhadapan dengan perkara yang buruk. Waktu itu. Dia tak tunjuk ke orang. Lagi orang tengok perut besar, orang akan tanya. Timbul fitnah. Macam mana nak jawab ni? Jadi sepanjang tempoh perut koi besar ni, dia tak tunjuk diri dia depan orang ramai. Takut berhadapan dengan perkara yang buruk. Baik, ringkahnya apabila tiba waktu hendak bersalin Allah Ta'ala memberikan kurma kepadanya Sebagai makanan untuk menguatkan dirinya Di atas keadaannya ketika itu nah. Jadi, waktu dia nak kahwin Allah Subhanahu Wa Ta'ala uh, Luruhkan kurma depan dia ya. Makan buah kurma tersebut Untuk berikan kekuatan dia nak beranak Makan kurma Buah kurma ni Bukan kurma kambing gama lah. Buah kurma, rupa. Makan. Jadi, kurma ni memberikan kekuatan luar biasa. Lepas tu kita buka puasa, makan kurma sunat. Makan kurma dulu. Tiga biji ke lima biji makan. Kerana dia boleh uh, supply tenaga kat kita macam makan nasi sepinggan. Cepat. Makan nasi pun kuat juga. Tapi proses tu lambat. Tara nak buat main kekuatan tu lambat. Batu orang buka puasa bila makan nasi menyandak letih macam bewa. Nyandak tak larat. Duduk nyandak kat tiang. Dia makan nasi kuat kau lah. Balas nasi dua pinggan tu. patut kuat. Tak kuat lagi. Lemak lagi tau tu. Dia letih terus. Bini dia nyanyi abang tak pergi terawah. Ha? Han duduk kat terawah. Maghrib tak hari ni. Lah, Maghrib tak payah lagi dah duduk. Ya, belum ada kekuatan. Dia kuat bila? Pergi sebelah. Habis terawah kuat. Ha? Buat kuat pelik ingat tau. Mau tak kuat makan nasi tadi dua pinggan. Kekuatan tu baru mai. Tapi kalau makan kurma, cepat sungguh dia hantar mai tenaga kuat dengan kurma Makan dulu kurma bila orang perempuan batu nak dengan ibu bu yang nak beranak orang perempuan yang nak beranak comel dekat dekat nak beranak tu banyak makan kurma akan kurma sedap sikit tok lelaki belilah kurma ajwa ke safawi ke mariani ke beli ha sedap ni dia balas orang bagi sedekah PKP ni Sekotak sekotak dimangit lebam teruk hak tu hak nak pergi telang melugai pun tengok bagi hak sedap sikit. Bagi dia kuat tenaga. Sebab orang oh, perempuan ni waktu nak beranak tak harap makan lah. Dekat-dekat nak beranak, bagi makan banyak ni kurma. Beli. Ni dah, dia, dia dengar, oh kena makan kurma. Bini duduk leberum dia, duk makan. Hang makan buat dia tahu Boleh lah makan, cuma suruh untuk lelaki. Bini tu makan sebelum dia beranak. Bagi makan kuat. Orang lelaki saat bini duduk dalam labor room, duduk nak, nak beranak, nak bersalin, orang lelaki baca surah Maryam. Surah ni. Karena ada ulama sebut surah ni antara kaifiat dia memudahkan orang buang sini. Baca banyak-banyak. Mudah-mudahan barakah dalam surah Maryam ni cerita pasal Maryam yang beranak, mudah Allah memudahkan urusannya. Semoga itu juga dipermudahkan urusan isteri ku yang nak bersalin. Baca surah Maryam, baca. InsyaAllah mudah. Kita hanya retiak bini duk salin, duk bertarung nyawa dalam bilik salin, kita duk di luar ni buka surah Maryam, baca pelan-pelan. Sagi habis tutup minum ayam lewak apa baik kurang, tengok tak selit tak selesai ni, baca pula surah Maryam. Baca. Surah Maryam antara kaifiat memudahkan ibu yang nak bersalin. Surah Yusuf baca juga. Ibu mengandung banyak baca surah ni, Maryam dengan Yusuf. Baca. Sepanjang mengandung tu baca banyak kali, Biar ulang kali banyak kali dah. Maryam Yusuf, Maryam Yusuf. Maryam mudah-mudahan mudah bersalin, Yusuf mudah-mudahan anak tadi ni comel cantik. Segak, cerdik dan sebagainya. Macam mana Nabi Yusuf AS yang cantik, yang serak. Mudah-mudahan kecantikan, uh, akhlak, budi, perketi, wajah dan sebagainya. Keluar anak tadi. Comel segak Tu mujarabat. Ulama' pakat buat lah. Dan ada bukti kita boleh tengok bahan mata apa, Antaranya ibu bapa yang sekalian. Uh, saya bila balik rumah mak saya beritahu. Dulu masa mak saya mengandung kat saya. Antara surah yang dia amal, surah Yusuf. Dan tu tu boleh tengok Bermata mata sekarang ni tak setuju membuang bincang sihir. Saya hanya harap benda yang sebenar. Itu contohlah. Jadi ini antara surah yang boleh diamalkan. Baca surah Maryam, surah Yusuf. Jadi Siti Maryam diberikan buah kurma untuk menguatkan dirinya uh, ketika itu. Dan Jibril berkata kepadanya, "Janganlah engkau bimbang dan jangan engkau bersedih. Sesungguhnya Allah bersama dengan kamu." Ini uh, kata Jibril alaihi salam kepada Siti Maryam alaihi salam. Jangan sedih, jangan bimbang. Allah bersama dengan kamu. Dia baik, dia sedih bimbang kenapa tadi ni? Bukan sedih takut nak beranak. Kebanyakan perempuan nak beranak, kebanyakan perempuan nak beranak kali pertama bimbang. Macam mana ni nak beranak ni? Tak biasa. Jadi rutu ke jadi duduk bimbang. Siti Mariam bimbang bukan pasal itu. Bukan bimbang pasal nak beranak lagi jadi macam mana tak? Yang dia bimbang takut anak jadi membesar dalam keadaan yang tidak taat kepada Allah. Itu kebimbangannya. Luar biasa. Caku anak esok ni besar-besar, tak taat kepada Allah. Jauh daripada agama Allah. Hak tu, hak dia bimbang. Kita tak bimbang yang tu. Kita bimbang takut lagi kuning. ke. Tak apalah, boleh bimbang. Tapi biar jauh sikit. Agama esok macam besar. Budak ni nak didik macam mana? Takut besar jadi ikut lain. Bimbang tu. Itu kebimbangan Siti Maryam alaihissalam. Dan Jibril kata apa? Jangan bimbang. Allah bersama dengan kamu. Dan Jibril juga berpesan kepadanya supaya berdiam diri jika ada orang bertanya atau ada orang yang jahil mencelanya. Dan katakan kepada mereka bahawa aku berpuasa daripada melontarkan kata-kata. Jadi Jibril pesan pula nanti bila dah habis beranak. Kalau ada orang yang tanya dan sekian-sekian, jangan jawab. Diam. Kata aku puasa, aku takkan cakap. Terus untuk kata apa? Diam. Mereka nak maki ke, mereka nak kutukkan dan sebagainya. Jangan kata apa. Diam dan Maryam datang menemui kaumnya dalam keadaan mengendong bayinya. Lalu mereka berhimpun di sekelilingnya sambil mencela dan melontarkan cercaan terhadapnya. Maryam hanya menunjukkan isyarat kepada anaknya lalu kaumnya kehairan. Jadi saat mereka main berhimpun ramai-ramai tengok Maryam dukung anak tanya ni anak siapa ni? Hang sanggup buat macam ni kamu keturunan mulia bapak kamu Imran siapa tak kenal Sanggup buat macam ni noh, conteng arang pada muka wajah mak bapak. Zina dan sebagainya buat aja kutuk, kutuk macam macam. Ni. ni anak siapa ni? Jawab. Dia tak jawab, meningkan buat isyarat dan isyaratnya menunjukkan kepada bayi yang dikendongnya. Dia tunjukkan Nabi Muhammad Isa. Dia pun heran, dia tunjuk apa ganang, Anak dia cakap anak. anak budak lagi. Orang tanya hang, Dia tunjukkan tunjuk ke anak. Dia pun jadi heran. Kenapa tunjuk macam tu? Lalu, mereka mengatakan bagaimana mereka hendak bercakap dengan anak yang masih kecil. Dia jadi heran nak cakap guna dah tunjuk kat anak. Lalu tiba-tiba bayi itu berbicara ketika masih di dalam buahnya. Allah takdirkan anak Siti Maryam itu Nabi Isa alaihi salam berkata-kata dengan masyarakat waktu tersebut dengan izin Al daripada Allah Subhanahu wa taala. tuan nanti kita akan sambung bagaimana perkataan yang terbit pada mulut Nabi Isa itu salah seorang bayi yang diberi izin oleh Allah untuk bercakap ketika masih kecil. Dalam uh, dalam sejarah dunia, hanya ada beberapa budak yang dipilih oleh Allah untuk bercakap ketika kecil. Berapa orang? Eh? lima orang itu? Kalau cari kisah dalam hadis-hadis Nabi, kita akan jumpa seorang, dua orang, tiga orang, empat orang. Campur-campur, sudah -campur, dekat 4 lima orang. Kalau Isra' Mi'raq, kita dengar kisah Masyidah. Waktu Masyidah sikat rambut anak Fir'aun Jatuh sikat dia Kemudian anak Fir'aun dengar perkataan yang terbit pada mulut Masyidah e, Perkataan yang menunjukkan ada Tuhan lain selain Pak ni dia. dia mengadu kat Pak ni Fir'aun ambil kuali besar Diletakkan minyak, dinyalakan di atas api yang panas Tok kuali tu atas api panas Minyak menggelegak ni Panggil Masyidah bermain anak-beranak dia Tanya, siapa Tuhan? Waktu tu Masyidah kata, Allah Tuhan dia tahu anak dia seorang masuk. Mati depan mak ni. Tak kata apa. Nangis masih nak kata apa. Anak mati. Siapa Tuhan? Allah. Lempak lagi seorang. Mati dalam minyak panah. Sampailah tinggal baby kecil duk dukung ni. Ha, 50-50 lah. Siapa Tuhan Maka saat masyidah duk lima puluh-lima puluh, Allah takdirkan budak tu cakap. Mak terjun tak apa? Terjun. Jangan duduk ikut cakap ni. Budak ni cakap, baby bercakap. Atau antara budak cakap. Maksudnya nak abang apa? Lebih baik mati dalam keadaan akidah yang benar daripada hidup dalam mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Buat apa hidup ngaku Fir'aun Tuhan? Mati tak apa? Soalnya anak cakap macam tu. Anak kata lalu tu, mak terjun terus. Ha. Kuat terus dia dengan semangat anak tadi. Buat apa hidup dalam keadaan syirik kepada Allah? Lebih baik mati dalam keadaan akidah kita sahih. Akidah benar. Tak tidak ah. Terus ikut cakap. Bad Mereka tahu iman tu mahal. Iman benda yang sangat mahal. Raihan buat lagu iman tak ada jual beli. Mana boleh jual beli? Bolehkah pergi market umang semang minta 3 kilo iman minum? Ada? Tak ada. Mana ada jual beli? Minum 3 kilo, naik iman dia. Tak ada jual beli. Karena iman ni benda yang sangat mahal, tak ada harga. Tak boleh beli dengan nilai dunia. Cuma kita agak sedih karena zaman sekarang hanya kerana ada masalah tertentu yang dia tak boleh nak keluar maka dia sanggup gadaikan iman dia dengar aku sedih doa lah geng hak tukang jantina dan sebagainya pondan dan sebagainya kerana nak lari pada masalah dan sebagainya maka isytihar kata nak keluar Islam sanggup gadai iman no. maha iman teruk macam mana pun iman ni jaga lelok lah lah. kerana ianya sangat mahal dan sangat ada tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu Wataala. Jadi tuan, -tuan insya Allah nanti kita akan sambung uh, selepas Ramadhan. Kita akan sambung uh, bagaimana Nabi Isa berkata-kata dengan umat waktu tersebut, walaupun dia masih kecil. Dan kita akan baca tengok hadis-hadis yang lain berkaitan dengan budak yang pernah bercakap ketika kecil. Insya Allah ada masa lapang berpanjang kita bertemu lagi pada masa akan datang. Semoga Allah merahmati dan Pada kita semua. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرهما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته